kepada satu mesin jenis LG. Lihat sini, TH2519SSAK fully automatic ya, jenis ni 19 kilo, jenis inverter. Okay, sekarang ni dia problem dia child lock. Child lock ni senang je. Okay, child lock ni korang off dia, korang on kan dia balik. Okay, korang tekan water level ni dengan spin, tekan je 1, 2, 3, 4, 5. Dah, ni dah ok. Off kan dia, on dia balik. Dah boleh pakai balik. Child lock ni water, kalau korang nak child lock balik, tak nak bagi orang budak-budak guna kan, tekan 1, 2, 3, 4, 5 ni, dia akan child lock balik. Itu cara nak child lock untuk LG lah. Ok, apa-apa share.